Dalam solat yang kuat, apabila imam selesai membaca Al-Fatihah dalam solat zahar, disunat baginya diam. Dengar semua ni, apa-apa imam. Bila kita selesai daripada baca, waladhalin, amin. Duduk dia kejap. Jangan kejar dengan makmum ni. Waladhalin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yang betulnya, tengok ni. Imam disunatkan bagi imam diam seketika. Dia panggil saktah. Duduk diam sekejap. Membaca zikir, doa atau bacaan perlahan. Untuk apa? Untuk memberi peluang kepada makmum membaca Al-Fatihah. Tengok nota nombor 2 di bawah pelajar. Disunatkan diam selepas takbiratul ihram. Yakni sebelum amin. Waladhalin, amin. Berhenti sekejap. Jangan sambung. Waladhalin, amin. Lah. Setelah mengucap amin, amin bagi imam dalam solat zahar. Lepas pada amin, diam dulu sekejap. Satu. Tempat yang ketiga, tanda letak nombor itu. Ibarat. Ni kita semua ni imam muda belakang kan ni? Ia imam muda belakang. Kan nak jadi imam tua? IM dia panggil tak? Imam muda. Yang ketiga, selepas habis surah. Selesai baca surah, jangan terus rokok. Sebelum rokok, berhenti sekejap. Tarik nafas dulu. Ni ada setengah imam ni, Masya Allah. Dia sambung lalu. Habis surah tu, Allahu Akbar. Nampak gopoh. Berehat ketiga. Yang keempat, selepas doa iftitah. Sebelum bacaan Al-Fatihah, berhenti sekejap. Sumber dia ambil daripada kitab Mughni Al-Muhtaj.